我搿想跑一半，那个路边摆呢，晒晒凉个天，懂不懂？嗯，我所以，爷爷你把我杀给的呀？哎呀，sayang. Jangan jahat, itu dah jalan ya. Jalan sudah jahat. Ah, itu dia. Slow. Sikit. Okey, sikit. Jaga. Reverse. Botol yang cakap op. Lubang. Apa lu op dia tahu Melayu tak tahu op. Cipat. You belum habis reverse, you steering mau pusing balik dah. Jangan lebih slow. Itu dia. So ya. Dia tengah kat dia yang ni. Tengah panggil bagi nanti. Dia tengok. Naik sana pun boleh. Naik sana pun cantik lagi. Lagi cantik jalan sana. Jangan sangkut lah, saya cakap cantik, you sudah sangkut. Itu dia. Sui-sui eh. You mau lari daripada itu tanah? Ini orang cakap curi jalan ini. Oh, bis. Nampak? Ini video mau cut lah. Jadi, saya cuma lihat berapa cuma lihat. Cuit一点. OK， 不要太快啊 ，OK 啊，录着表。OK， 来 ，bom。等下下周 video 放下面去拍，先下哦，下面。脏啊，怎么看不到？就是那边看不到。不用冲力的不？这样给你。怎么？他已经很臭了，我觉得。你再拖也好，你再拖。Itu dia. Sikit. Boleh. Jadi saya piu kalau ya. Ambil saw, ambil swing ya. Okay. Cukup lah. Saya nampak je. Comeback. Ya boleh lah. Cinta. Hei. Hei, cuma. Buang cahaya.